Assalamualaikum and minasan konnichiwa. Boleh dengar suara sensei? Kikoemasu ka? Hai, so kalau minasan boleh dengar, macam biasa boleh komen lah. Yes. Ataupun boleh dengar, onegaishimasu. Hai, so semalam tak ada. Semalam mungkin ramai yang menunggu kan? Betul, ramai tu jenak keluar. Tak keluar-keluar, itulah bila keluar kat tempat lain pula. Okay, macam gimana semalam? Boleh share sikit? Semalam Jija pergi Dorongki. Yes, ha, pergi hotel. So, saya je lah nak pergi situ, cuci-cuci mata. Tahu tiba jumpa apa, orang Jepun ke kan? Macam, boleh lah minta, tapi nambah. Okay, apa yang semalam Jija pergi Dorongki? So, dia kedai yang jual produk Jepun. Memang ada Jepun. Betul? So, dekat mana Bukit Bintang kan? Yes. So, dapat lunch juga sekejap semalam. Betul, baru tu kau makan kan? Dia tak ajak. Semalam best gila dekat dalam kita. Jija tak expect langsung dapat jumpa barang yang rare pun ada. Like, kita tak terfikir pun nak buat macam tu. Tapi diorang dah lagi advance daripada kita. Itu sikap orang Jepun. Dia sentiasa fikir macam mana nak mudahkan orang. Betul. Kadang itu macam, macam mana tak terfikir tapi diorang fikir benda tu. Betul. So, Jija dapat pergi Dorongki semalam. Alhamdulillah. Dapat makan juga sedap-sedap semalam. Okay, so ramai dah start masuk dah. So, why not kita perkenalkan diri kita hari ni? Boleh. So, apa tadi? Kita kenalkan diri. Baru cakap dah lupa lah. Hai, so saya adalah Jija. Hai, dan saya Shamira Sensei. Dari DLA. Pusat Persediaan JLPT. Yang best dan fun. Hai, so baru-baru ni ramai cakap sensei. Hai. Saya nak orang kata apa? Nak belajar kanji pula. Dia tak nak ada. Nampak ni lah. So, desu ne. Hai, ja. Rasanya dekat sini dia besar sikit. Kalau dia dekat Hai. Dalam phone tu okey je. Okey, dah sini sikit. Hai, okey. So, ramai yang minta kanji hari tu. So, hari ni kita bawa kepada kanji. Biasanya, kita buat hiragana, katakana kan? Agak ni bosan kot. Ramai sangat yang dah ada basic ni. Yang dah bulan-bulan tinggi-tinggi. Cepatlah hiragana, katakana. Ajar, saya bawa kanji hari ni seperti yang dijanjikan. Dan itu pun ada juga orang minta share nombor dalam bahasa Jepun. So, kalau ada yang nak belajar bahasa Jepun, nombor. So, nanti minasan boleh komen, okay? Onegaishimasu. Hai, sebab nombor pun ada dalam kanji juga. Betul. So, dia bukan sekadar nombor sahaja. Dalam kanji pun kita boleh belajar juga, okay? Ada komen, cikgu kenapa selalu jam 1 waktu rehat dan solat time ni? Alah, bukan sejam solat dan sampai-sampai tengah makan pun boleh je. Betul. Sambil-sambil awak tengah makan, tengah apa. Tapi janganlah time solat pergi buka live kan? Kan, fokus. Betul. Alright. So, hari ni sensei, kita nak belajar kanji apa je? Yes. Okay, so hari ni kita nak main game sikit. Oh, game? Minasan okay ke sensei buat kanji ke nak topik lain? Okay tak Minasan? Ke kat sini ada yang macam saya tak kenal kanji, saya tak tahu apa kanji. Ada tak? Yang first time jumpa. Yang first time dengar kanji? ada tak yang macam tu? Hai. Kanji tu apa? Ada tak? Minasan boleh komen dekat bawah. Hai, biasa orang kata macam bila belajar hiragana, katakanlah mak okey lagi lah. Betul. Bila start mention kanji. Pasal kanji, ya Allah dia punya terkejut tu. Dia rasa macam kanji tu kenapa ada lah macam tu lah. Yes. Dia rasa sangat struggle nak belajar kanji. Satu, nak hafalkan dia ada dua bacaan. Ada onyomi lah bacaan Cina, ada kunyomi bacaan Jepun. So dia macam, macam mana nak ingat? Dan dia terus rasa macam, kanji ni susah sangat. Betul. Terus dia give up. Jangan. Itu ramai orang macam tu yang macam ya, nampak macam kita struggle tapi sebenarnya itu penting dan kena sangat ada penting. Dalam sistem tulisan kita. Betul, kalau minasan pergi mana-mana pun. Contoh, minasan pergi contoh pergi Dorongki kan. Memang nampak hiragana, tapi sebelum hiragana tu keluar kanji. Keluar kanji dulu. Keluar kanji dulu. So, bila kita nak baca contoh ingredients, betul tak? So, bila jumpa ingredients, kita tak akan jumpa hiragana. Kita akan jumpa mainly-nya kanji. Kanji? Katakana. Katakana, yes. Zerachi. Betul. Nah, itu semua dalam katakana. Betul. Dan kanji kan? Betul. Hai, so sensei, why not kita open, kita nak main game kan? Ya. Ramai yang dah join ni, mungkin
mungkin dia tak sabar nak main. Besok okay ke ada Emurea Risan Kanji ikuzo. Okey. Oh, super. Risan Kanji ikimashou ka. Wow. Wow. Awak ke yang nak start? Hai. Okey. Geng obola. Arigato. Okey. So, minasan game dia gini. Sensei bagi, kita try dulu. Okey. Okey. Sensei bagi satu radical. Okey. Okay, contoh, contoh kita ambil ni jinja. Ni kesukaan jinja. Ni practice eh. Ni practice, okey? Ni kesukaan jinja. Ni kanji apa? Kanji apa tu minasan? Ya. Okey. Minasan tahu tak? Ni kanji apa? Senang. Ni yang paling senang ni. Jinja pun boleh ingat tau. Baby pun boleh ingat tau. Ya. Betul. Emorea Risan. Biasakan dengan kanji, betul? Betul. Baru cepat ingat. Yes. Setuju. Kanji pokok. Nah, see, that's the kanji pokok. Okay. So, cara sebutan dia macam mana? Sebutan dia dalam Nihongo. Dalam Nihongo macam mana? Kita akan panggil catatan yang kita nak baca the whole the whole perkataan start dengan pokok. Pokok semua catatan kan? Dia start dengan apa biasa? So, ini sebutan dia apa? Sebutan dia adalah Ki. That's Ki. Ya. Ki. Okay, saya ni sebenarnya Ki. Okay. So, buat macam ABC dulu sensei. ABC? Hiragana? Macam mana tu? Hiragana ke? Kalau Hiragana, kita dah buat dah hari tu. Banyak hari dah kita dah buat. So, hari ni kita fokus lebih sikit untuk kanji. Sebab ramai sangat yang minta kanji hari tu. Betul! Bunga sang! Ki! Okay. So, daripada Ki tadi tu, Minasan kena share dengan sensei apakah kanji yang ada radical tadi tu. Radical kick tadi. Tak kisahlah dekat sini ke, dekat sebelah kanan ke, belah atas ke, belah bawah ke. Buatlah dia, okey? Contoh, saya bagi satu benda yang sangat mudah saja. Kanji ini. Dia ni ada kick kan? Kick satu. Cita boleh satu. Oh, dia jadi apa pula? Dia jadi apa ni? Kalau tadi satu je kick. Sekarang ni dia ada dua. Ada dua. Kalau ada dua, dia jadi apa? So, dua ada apa? Alah, nasi goreng kampung bukan boring. Belum lagi. Belum lagi. Belum lagi. Moshi-moshi. Konnichiwa. Hai. Okay. Apa minasan? Cuma ingat balik. Thank you, Arisa. Thank you. Hai. Okay. Tadi ki satu. Satu ki. Kalau dah dua, jadi kiki. Ke? Kiki satu. Bukan. Hai. Sekarang jadi apa minasan? Mori. Mori. Belum sampai. Belum lagi. Belum lagi. Okay, tak tahu pula. Hayashi. Oh, very good. Hayashi. Violet. Hayashi. Super. Yes, subarashi. Yes, ne? Penerosan, dia kata hutan. Ini hutan. Hutan. Dia satu tadi pokok. Pokok. So, dua ni hutan yang tak berapa tebal. Tak berapa tebal. So, macam contoh macam mana tu? Free. Dia kalau macam hutan Amazon, itu hutan tebal. Oh. Yang betul-betul memang tebal sangat. Itu hutan kita panggil sebagai mori lah. Mori. Okay. Airin-san, assalamualaikum. Konnichiwa, sensei. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Konnichiwa. Thank you. Jangan kita menyelan. Hakimi-san follow. Arigatou gozaimasu. Thank you yang follow kita. Hai. So, okay. So, Hayashi adalah hutan. Hutan dia tak tebal sangat. Tak tebal sangat. Dia hutan tapi tak tebal sangat. Okey. So kalau hutan tebal apa kita panggil dia? Tadi ada yang dah sebut. Kalau hutan tebal tadi kita panggil apa? Saya cerita pasal tu lagi kat atas ni. Besar pula dia. Okey. Ada tiga kit, tiga pokok. Dah ada tiga pokok. Kalau tiga pokok ni apa? Tadi dah ada ramai yang dah share tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muhaimin sang send 28 durian. Thank you to thank you. Murah rezeki minasan yang share. Betul. Itulah tu. Thank you. So, minasan, kalau tadi dua ada Hayashi. Hayashi. Ya, kalau tiga kanji, dia jadi apa? Baca dengan Mori. Betul. Yes, Hayashi. Happy sang. For now sang. Tommy sang. Betul. Hayashi. That's name Mori. Mori. So, bukan Muri. Tapi Mori. Muri tu lah. Muri lah. Dia Mori. Yes, okay. So, inilah. Jadi, saya bagi satu je dulu. Jadi Minasan kena share kanji apakah yang ada benda tu. Manakah satu? Manakah satu? Yang Minasan tahulah partner dia apa. Yes. Kawan yes. dia apa. Okay. Kawan dia. Kan? Kawan dia lah kan? Okay. Sensei ada tak? Ada. Ada. Sensei ada. Something yang semua orang kena tahu.
Dia sebenarnya binasang. Ada orang kata kanji ni susah lah sensei. Rasa macam tak suka. Tak suka kanji. Dah kirai sangat dengan kanji. Oh, benci. Benci kita panggil bencinta. So, okay. Yeah, dia sebenarnya tak susah. Kanji seriously tak susah. Kan? Kalau binasang kenal dia punya radical, dia tak tahu kanji pun dapat tengok radical tu pun dah faham dah. Yes, okay? Dia nampak kawan dia je kat depan. Kan, dan kena tahu teknik belajar yang betul baru boleh dapat belajar dengan cepat. Yes, betul. Okay. Sebab orang dia tak tahu cara betul nak belajar macam mana. So, that's it. So, hari ni kita nak ajar Minasang macam mana Minasang kira macam tip sikit lah. Kita nak share dengan Minasang. Yes, okay. Hai, okay. So, so ready desk kan Minasang, okay? Kita try dulu. Kalau radical macam susah, then saya akan minta Minasang tulis kanji lah. Cuba teka kanji apakah itu. Kita main teka-teki kanji. Hai, okay. Hai, dah siapa desk kan? Okay. Alright, boleh start. So, kita start dengan radical ini dulu. Oh, yang ni senang, kita tahu. Yes. Kalau Minasang ingat yang ni, mesti Minasang tahu. Dia, kita nak senang ingat apa. Kan. Kalau ni apa? Okay, apa tu Minasang tak sabar lah. Okay, hai, dozo. Yang ini dulu. Yes. So, carilah apa-apa kanji yang ada radical ni. Ya, cari je. Apa partner dia sebelah ni? Yes, betul. Apa partner dia yang kena dengan radical first? Yes, okay. So, yang ni kita panggil Minasang sebagai... Minasang Sanzui. Eh, tak tahu lagi. Okay, Sanzui, that's ne. Oh, bunyi dia macam ni eh. Macam bunyi Cina sikit, Sanzui. Mandarin. Mandarin. Hai, okay. So, kanji apa? Kanji apa? Kawan dia, Minasang. Sebelah dia. Yes, okay. So, Sanzui sebab dia sang dari tiga. Satu, betul. Dua, tiga. Dan Su itu adalah air. So, dia, oh dah bagi hint dah. Dah bagi hint dah. Tiga air lah. Okay. Kalau saya nak ingat, yang ini kalau percikkan macam ni, ingat macam air lah. Air. Macam percikan air. Percikan air macam tu. Yes. Betul. Oh, yang yang sang. Oh, okay. Very good. It is named Umi. Umi. Umi tu bukan mak tau. Umi tu adalah laut. Yes. Nice. Ya, ya, sang. It is named. Hai. Apa lagi? So, Ohio Mizu. Ya. Mizu ni dia punya radical dia menggambarkan air. So, okay, air atau lagi? Liquid cecair. Cecair. Okay. Oh. Ada juga. Tomi-san. Oh, dia ambil naga redu. Naga soup yang ini. Hai. Yes, ne. Okay. So, ni adalah macam aliran air lah. Oh, aliran air. Okay. So, dia ada something kalau belakang tu ada jadi naga soup. Yes, ne. Hai. Okay. Adilkan. Hai. Itu pun kaitan air juga. Betul. Dia mengalirkan sesuatu. Okay. Air. Hai. Oh, Tomi-san. Ryu. Seki. Okay. Yaya-san. Oyogimasu. Ii desu ne. Hai. Oyogimasu. Mana nak tulis? Pusaja. Okay. Hai. Betul kan? Oyogimasu. Okay. Yeah. Nice. Hai. Oyogimasu. Nah, ini adalah berenang. Pun berkaitan dengan air. Air juga. Lekan yes. Kita berenang atas darat, betul tak? Kita berenang dalam air. Yes, betul. Okay, siapa lagi? Oh, Kera Sensei. Kita, so that's it. Cecai. Cecai. Ya. Okay. Cecai. So, guna juga radikal yang ni. Betul. Okay, apa lagi? Ada Hanasang. Oh, Namida. Namida apa? Namida wah. Menangis. Menangis. Air mata. Air mata. Tear. Oh, air mata. Tear. Pun air juga. Kan? Air mata okay. Juga kan? Betul. Okay, apa lagi? Namida. Betul ke dalam tu? Nampak tak? Oh, iya desu ne. Hai, so namida desu ne. Air mata. Air mata. Pun air juga. Air juga. Apa lagi? Apa lagi Minasang? Tomi-san, Mizumi. Mizumi. Hai, iya desu ne. Tomi-san. Oh, Nami. Nami. Nami bukan nama orang eh. Nami tu adalah yang tsunami tu. So, tsunami, Nami tu adalah dia punya. Nami. Wave dia. Okay. Bukan Nami. Bukan Nami. Nami nak pergi ke Kuantan. Nami ke Kuantan. Nami ke Kuantan. Okay. Yes. So, Morashi yang dirasa ini desu ne. Nampak tak? Semua yang saya dah tahu dah. Nak keluarkan macam mana kan? Yes. Okay. So, ini semua kalau nampak sini, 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 sini. Semua berkaitan dengan air. Air. Ataupun cecair. Ataupun cecair. Yes. So, kalau tak tahu kanji tu apa benda kanji tu? Jah, tak tahu hebat saya ambil kanji ni. Jijah boleh teka tak Jijah?
ni kanji apa ni minasan? Allah. Habis. Agak-agak apa ke kanji tu? Cuba teka sikit. Hai. Siapa tahu kanji ni nampak tak? Oh, dan sang ais kita panggil kori. So, tapi ais dia ada dua je. Dia bukan sansui, dia nisui des. Okay? Ya, okay. Siapa boleh baca kanji ni? Tahu tak minasan kanji ni kanji apa? Kan, ada kan lah yang berjaya. Tengok sikit. Hai. Okay, kan lah. So, ini adalah something yang berkaitan dengan cecair. Cecair. Tapi dia bukan air. Oh, dia bukan air. Ya. Okay. Aku tak dorong cahaya lagi. Okay, nanti kita share dulu. Mungkin ada yang tak tahu kot. Tak tahu? Tak tahu, aku tak pernah jumpa. Ya, yeah, okay. Ataupun tak terjumpa. Ataupun pernah jumpa tapi dia lupa. Ya, yeah, macam-macam ada. Okay. Okay. Oh, Tommy-san, Daniel-san. Ini desne abura. Abura. Yes. Abura. Abura tu maksudnya adalah minyak. Minyak. Ya. Yeah. Oil. So, kalau tadi dia kata tak pernah jumpa pun, kalau nampak, oh, ada sansui ni, ni air kot. Air kot. Ini cecair. Okey. Air ataupun cecair. Yes. Sampailah keluar yang ini, dia jadi? Abura. Abura. Yes. Abura bukan, bukan abu asap. dia abura. Yes. Okay. Nice. Tahu kan sini. Ingat sini. Senang kan? Betul tak? Senang kan? So, kalau minasan dah tahu, orang kata, kalau ni ingat kanji ni, sisi pernah share. Kalau nak ingat kanji ni, dia ada penceritaan dia sikit. Betul. So, that minasan ingat. Contoh macam mori pokok tadi kan. Kalau ada tambah sikit, dia macam tebal tak tebal. Yeah. Tambah lagi, tu tebal. Ya, yeah, betul tu. Kan. Ataupun contoh, sisi api tadi yang hutang tebal tu kan. Contohlah kita ambil, jangan minasan cuba teka. Pernah keluar tadi mori tadi kan, tiga tu. Takpelah, tak janji. Okay, so next. Hai. Next, minasan. Okay, so next sisi nak bagi. Yang ni. Kita ambil ni lah. Yang ni. Siapa tahu? Hai, yang ini kanji apa? Ini takut orang ingat ko kata kanan. Roh. Hai, ulang roh. Ko dia tak ada yang ko tak ada. So, ini adalah apa? Nak tanya apa tu? Dia kanji apa? Kita panggil apa? Bunyi macam mana? Kita sebut macam mana? Hai, okey. Tomisan, dia kata Gucci. Dari Gucci ke? Gucci. Gucci. Yeah. Sebut dia Gucci ke? Ku. Gucci desu. Gucci. So, Gucci wa nan desu ka, minasan? Siapa tahu Gucci tu apa? Gucci. Hai. Gucci. Gucci wa nan desu ka? Gucci. Gucci. Gucci apa, minasan? Kue Gucci ke? Dia bukan Gucci tau. Bukan, dia Gucci. Dia panggil sebagai Gucci hand lah kalau dia adalah radical. Bukan yang brand tu, Musasang. Musasang, bukan dia bukan brand tu. Dia tak ada GC tu dia tak ada GC Gucci Hai. Gucci. Yes, Gucci. Cicah nak bayangkan macam ni, Cicah Gucci. Kalau yang ni dia teringat satu. Pernah, Sensei pernah tak tengok Domo? Kartun Domo. Baru macam, okey. Dia tahu kartun tu je. Tapi nama dia tak pernah tahu. Dulu, betul, ingat mulut kan? Betul, betul. Ingat mulut. Betul, yes, Nek. Kalau, biasa kalau Domo tu, mulut dia petak, betul tak? Ya. Yeah. So, nak sambayangkan sini dia punya ada, apa, kita panggil dia punya gigi kan macam tu. Naruh kotak, yes, Nek? Macam ni. Okay. Ya, sorry lah, Cicam memang tak letih dalam bukis. Tapi dia punya mulut kan macam tu. Ya, yeah. Okay. Hai, so ini adalah Gucci dari Gucci. Cuba tengok kedai saya ni. Saya sini okey, yang dekat sini tak okey. Hai, minasan okey ke? Sangkut ke? Daija berdeska, boleh nampak dengan jelas. Hai, okey, Jija dah looking cantik dah tu. Okey, hai, thank you. Ides ne. So, minasan Gucci. Gucci, minasan Gucci. Gucci. So, Gucci adalah mulut. Ya. Jangan, saya senang minasan listkan apakah kanji yang ada kuci. Yang ada kuci. Tak tahu hebat. Kenapa boleh fikir Apa minasan boleh fikir? Kuci, yang ada kuci. Sisi ada ke? Ada. Okay.
Contoh kita ambil semua tahu kot. Ah, ni ha, siapa tahu ni kanji apa? Oh, ni semua tahu. Apakah ia? Oh, bunga sam, dia share. Oh, nice, namae. Yeah. Namae. Dia ada dekat sini lah. Dekat sini kuncinya. Okay, so ini adalah namae na punya, namae punya na. Mm-hmm. Ini untuk apa nama dia? Kita nama. Punya nama, ha? Nama. So, isn't it? Nama kita. Hai. Oh, Hana sam, very good. Aji. Aji. Yang kita dah sebut Aji Nomoto tu, inilah kanji dia. Oh, Aji. Ni Aji. Yeah. Aji. Yes, betul. Terpandam. Aji. Aji Nomoto dia pakai ni. Aji ni. Aji tu adalah rasa. Rasa. So, dia ada kunci. Kunci. Punya radikal. Okay. Hai. Okay. Okay, tu ada. Mei. Mei. Nah, nama yang dia sendiri mungkin dia nak tekan tak keluar kanji kot. So nama yang dia Namae. Nama yang dia sendiri. Namae. Okay, itu nama yang dia sendiri. Okay. Hai, apa lagi yang nak kanji yang ada radikal mulut? Haa, radikal okay. Mulut. Kalau makan dia? Mulut kan? Tak makan tak mulut. Kita makan tak mulut kan? Patutnya dia letak lah. Tak ada. Dalam tu nomimas pun tak ada. Okay, lagi apa lagi sensei? Apa lagi? Tunggu sekejap eh. So, bila Nasa nampak something yang berkaitan dengan kunci yang mulut ni, dia kadang-kadang berkaitan dengan rasa. Rasa. Kan? Kadang-kadang kalau berkaitan dengan perkataan, bercakap, dia mesti ada benda ni. Kalau makan? Makan tak ada. Dia kanji lain. Kanji lain. Padahal kita makan kan mulut juga kan? So, tabemasu wa kono kanji desu ne. Tabemasu kono kanji desu. Mau dia lain. Mulut dia disparuh kot. Hai. Oh, jadi keluar. Yes. Okay. Oh, Tomei. So, enggak. Now spelling is Mei. So, kanji ada dua bacaan. Dia tahu tak bacaan apakah itu? Onyomi, kunyomi. Yes. Onyomi adalah? Onyomi. Bacaan Ci? Bacaan Mandarin. Cina. So. Kadang dia ambil Sebab dulu kan, dia... Kita ambil daripada kanji Cina kan? Pedagang Cina lah Cina ke Jepun. So, diorang pun ada bacaan yang diorang bawa. So, orang Jepun macam, okay, ni bacaan Cina. Itu onyomi. Okay. Bacaan Jepun kita panggil sebagai kunyomi. Hai, okay. Alright, so, what do you share? Hai, thank you. Okay, Hana-san, dia bagi Hanashi. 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 Oh, ada letak mulut. Ya, ada dua mulut. Cerita banyak kan? Okay. Oh, banyak cakap. Yes. Oh, Hanashi lah cerita. Yeah. Yes, right? Hanashi. Okay. Saya nak ingat, kalau saya nampak dua mulut, banyak cakap. Cerita bercerita kan? Suka bercerita. Apa kau suka cerita? Taklah. Okay. Sensei je. Okay, so next. So, misal ada hin, ada tiga mulut. Apa ni maksud dia? Apa maksud dia, Nasa? Ini adalah produk. Ini? Produk? Produk katakan makanan. Tak ada produk lah, nama dia hin. Shouhin lah, contoh produk tu dijual lah, tu dia ada hin dia. Okay, Tommy san, very good, shouhin desu ne. Nice. Subashi. Okay, apa game ni san? Baik, besok kita buat kanji ke nak patah balik kita main game Shiritori hari tu? Daijabu desu ka? Mungkin nak main teka-teka kanji je. Nak main teka-teka kanji lah, saya boleh lah bagi minta Jija gunakan kanji flashcard ni untuk tunjuk dekat minasan kanji apa. Dan kita akan, Minasa kena tekalah kanji apakah itu. Ke mana Minasa? Ahmarusan, thank you. Arigatou gozaimasu. Thank you, dia bagi gift. Dua gift. Okay, Minasa. Hikari-san pun, konnichiwa. Sambil-sambil join, sambil tengah makan kan? Hai, okay. Ii desu ne. Jaa, Minasa. Okay ke? Nak sambung ke nak tukar kanji? Okey suka. Okay nak sama kanji N5 ke? Ya betul. Ya. Kita buat N5. Kanji. Kan? Kita buat N5. N5. Yes. Kenapa? Ibnu Sam. Ibnu Sam nak kita buat kanji N3. Okey, itu memang sangat-sangat another level lah. Ya, another level. Okey. So, Ibnu Sam. Nak ke? Okey. So, kita last lah. Last. Kita buat radical last. Okey. Hai. So, radical last. Ya itu yang senang ingat, yang senang ingat saya ambil air ke? Percik air, lepas tu kita ambil yang inilah kot. Percik makanan.
Kucing makanan tak ada. Oh, tak ada. Oh, yang ni. Oh, yes. Ini saya tahu. Hai. Siapa tahu? Apakah ia? Yo, Tommy Sang. Fukuku Nihongo. Fukigai. Hai. Ini banyak yang kanji dia tahu. Hai. Oh, dia tengah proses hafal kanji. Nice. Oh, Aisha-chan. Fulo. Arigatou gozaimasu. Hai. Saya tengah proses hafal kanji N5. Wow. Sungguh desne. Padahal baru dia baru masuk kelas habis awal-awal. Betul. Hai. Okey. Saya apa yang datang? Ini apa? Okay, saya nak keluar jawapan dah. Okey. So, dia share kita ada karada desne. Karada. Sarada lain sikit. Sarada lain, okey. So, karada dia ada ni lah. Ni macam. Karada desne. Okay, lepas tu dia ada share juga. Yasumi. Yasumi. Oh, nice. Yasumi. Okay. Yasumi tak ada extra situ kan. Yasumi. Okay. Oh, dia lebih kurang sama. Tapi dia ada something extra sikit dekat atas tu. Okay. So, misalnya ini bukan katakana i tau. Ini bukan katakana. Ini adalah kanji. Radical. Radical. Ya, kanji punya radical. Yes. Yang kita panggil sebagai nimben. Nimben? Sebab dia ni tu orang lah. Ni? Oh. Ben tu yang sebelah kiri. Nimben. Orang sebelah kiri? Yes, orang kat sebelah kiri. Orang kat sebelah kiri, okay. So, dia berkaitan dengan orang lah, kemanakan. So, macam ni kan, ni badan orang. Karada desne. Tapi ini bukan hong ke? No, dia gabung jadilah karada. Jadi badan, okay? Bukan orang. Ya. Okay. Dan dia pun kita ada tak kalah pokok orang kan? Dia bayangkan ni orang. Ada orang. Ni orang dia tengah rehat dekat pokok. So jadilah kanji rehat. Yasumi. Yes, rehat. Berehat, bercuti. Yes, betul. Okey. So nice, ada karada, ada yasumi, ada. So apa lagi besar? Oh, sukau. Ii desne. Sukaimasu. Sukaimasu. Ini maksudnya adalah guna. Gunakan orang. Guna. Guna. Dia pun letak kanji. Dia gunakan orang. Dia gunakanlah perbuatan ke. Oh, okey. Sukaimasu. Okey. Hai. So, ada. Oh, hatarakimasu ni desne. Oh, hatarakimasu ni level-level entry ni. Okey. Hataraku. Apakah maksud dia? Siapa boleh teka? Hataraku. Okey. Hai. Oh, Hana-san. Oh, banyaknya. Tommy banyak gila. Dia bagi tu. Oh, nice. Hai. So, kita ada. Oh, Hana-san. Shigoto desne. Yeah. So, hataraku sama dengan? Shigoto desu. Shigoto. Nice. Okey. Hai. So, ada Tommy-san. Ka. Bunka. Oh, ini desne. Bunka. Nice. Bunka apa saja? Bunka saya kena buat bunka. Oh, bunka. Ya, bunka wadah desu ka? Bunka festival? Bukan? Dia adalah ka? Culture desu. Hai. Bunka okay. Culture. Saya? Yes. Saya tu adalah festival lah. Bukan salah. Terbalik. Okey. Nasi goreng kampung. Bekerja. So desu. Shigoto. Hataraki. Hataraki? Hataraki mas. Okey, oh mas. Okey, ada mas. So desu. Okey. Nice, minasan. Ii desu ne. Power. Okay. Sebab Tommy power gila. Dia banyak keluarkan kanji. Oh, seru desu ne. Tommy sang kak ambil JLPT ke? Ambil N berapa? Hai. Macam dah power je. Okay. Awak terlebih advance ni. Terlebih advance. Betul. Okey. Hai. Okey, desu ne. So, minasan okey ke? Daya jawab desu ka? Kena kanji yang lebih-lebih advance sikit. Jangan sisi. Kalau N5 pun lambat. Hai. Okey, Reska. Ada nak main kanji lagi ke? Dah cukup dah. Tak apalah. Kita esok pula. Kita tunggu esok punya live. Ke macam mana? Janganlah. Tak nak. Kita nak jejak Melayu. Hai. So, Ibnu Azahan sang Shi. Shigoto punya Shi. Betul. Hai. Okey. Oh, Tommy Fulu. Arigatou gozaimasu. Okay, so jadi tadi jadi. Next, macam nak main kanji lagi tak ni? Ke dah cukup dah? Nak basic kanji ke macam mana? Dia rasa macam berpina tengok kanji. Oh, ada yang tanya sakura punya kanji macam mana? Sakura no kanji desu ne. Hai, okay. Sebelum tu, oh, Rif-san. Thank you, bagi minasan. Siapa tahu kanji sakura? Dia pun ada kihen. Dia ada yang ki tentu.
Oh, dia ada key juga. Yes. Siapa boleh share? Oh, akak sempat ke 1 sampai 10 bahasa Jepun? Okey. Hai, awak dah keluar tadi. Saya tunggu juga awak masuk sebenarnya. Okey. So, okey. So, Sakura sampai 10. Sakura, kita tunggu Sakura dulu. Oh, ada yang Yaya-san ada share. Thank you. Thank you Yaya-san. So, dia ada key hand. Dia ada key. Okey, nah. So key berkaitan dengan pokok lah. Yes. Okay. Lepas tu dia ada yang ini. Okey, lepas tu dia ada kanji onna bawah dia. Jadilah Sakura sebab dia memang perempuan kot kan. Okey. So dia ada key hand menandakan dia berkaitan dengan pokok lah. Sakura. Yes, thank you. Nasi goreng kampung Hikari-san. Arigatou gozaimasu. Okay, right. So next, okay, kita pergi kepada Nombor tadi. Pun minasan, dia kanji juga. Ya, betul. Tapi mudah ingat rasanya. Senang nak ingat. Okay, kita test sikit lah minasan. Ini kanji apa minasan? Yang ini. Ada juga orang macam dia share satu-satu kan dekat
dekat TikTok dulu. Yes, okay. So atas tu adalah on your me, nampak bawah tu adalah kun your me, that's it. Nampak kan? Dua-dua ni kat bawah ni. Hai, okay. Maksud kat sini. Dia punya maksud dia, okay? Ida yes. Star, Dina Sang. Hai. Nampak, okay, so yang Sang, yang ataupun she. Oh, by the way, Dina Sang. Nampak. Dia she tu, kan macam kita pun ada tak boleh pakai nombor 4 kan? Nah. Mesti dekat 3. Yes, mesti dia 3A. Dia kata naik 3A. 5. 5 terus. Tahu tak kenapa? Oh, kenapa Minah Sang? Siapa tahu? Okay, ramai dah keluar Hikari Sang. Yaya Sang, rupa tu macam dacik. Oh, so nandeska. Okay? Hai. Then Sang, go. Mi, mana tahu mi? Oh, Zuli Sang. Sensei, I'm from BLA 73. Oh, Zulisa, thank you, John. Arigato gozaimasu. Tahniah, awak dah start journey. Journey awak macam belajar bahasa Jepun. Dah DNA 73. Maknanya, begini kan? Oh, status 74. 74 ke? Oh, sekarang 74 ke? 74. BLA 73 masuk 74. Tak pernah pun dia 74. Dia ingat dia punya original. Dia datang dari mana tu. Hai, hai. Thank you. Stay dengan sensei. Okay. Hai, okay. Bok tadi awak dah share tadi kan? Bok tu dia macam ni sikit. Dacing. Okay, dia yang dacing yang mengikut. Nampak macam dacing. Okay. Kan dia macam like macam tu. Ha. Tapi kalau dacing dia lain. Asyiklah, tak kisahlah. Okay, so. Nombor 6 pula. Betul. Okay, kanji. Tadi nombor 4 tadi tu. Dijah. Oh, yes. Tadi kan kita ada share. You. Kenapa? Kalau pergi mana-mana lah, mall ke ataupun hotel ke, kalau tengok dekat lift kan, dia tak ada letak nombor 4. Ya, kan? Dia tak ada, dia akan letak kan, 3, okay, tingkat 3. Waktu naik atas, 3A. Ya, tu yang macam, kenapa eh? Kenapa Rasam? Rasam tahu tak kenapa? Hai, okay kan lah. So orang tahu takut eh? Tapi saya share je ke saya tak tahu eh? Kita tak tahu tiba-tiba. Okay, sebab she ni bunyi dia macam she yang yang itu, okay? Itu. So, itu membawa maksud yang tidak bagus. Tidak baik she, untuk dalam bahasa Cina lah. Yes, okay. Dalam Mandarin, yang she ni adalah maksud lain. Betul. Okay, dia ada sama maksud, sama sebutan dengan yang perkataan tu, jadi dia tak gunakan lah. Betul, dia nak elakkan benda tu berlaku. Nombor yang bad luck. Haa, bad luck, yes. Okay, itu tak adalah kan, betul tak? Betul. Okay, so Enam, ada yang dah share tadi sensei? Ya. Wih, Hikari Sang kita tu jenam lah. Okay. So, hai. Jumpa Hikari Sang hari tu. Hai, okay. So, ini adalah kanji Enam. Okay, kita ada Roku, nombor 6. Dan biasa nombor 7, 8, 9 dan 10. Cuba check. Yes. 7, 8, 9, 10. Ah, 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. Okey. Itulah sebab 6. 6, 7, 8, 9, 10. Okey. 7, 8, 9, 10. Okey. 8, 9 dengan 10. Apa? Okay. 7 apa biasa? Macam mana? Hai. 7, cuba check. 7 kita panggil apa? Nasa boleh letak kanji dia dengan cara bacaan dia macam mana? Yes, betul? Boleh share. Nombor-nombor ni senang je nak ingat. Kalau Nasa ada tips macam boleh visualisekan gambaran dia macam mana? Betul? Senang gila. Okay. Oh, Nasa boleh share. Acik. Okay, awak nombor 8. Nombor 8 ke? Nombor 7, nombor 7. 7. 7 apa Nasa? 7. Okay, satu ke? Satu. 7. Okay, nombor 7 apa? Dia letak kanji tu. Nice. Dia macam set. Macam boleh bayangkan. Ni tips lah saya bagikan. Dia macam katakanlah set. Set. Okay. Yes. Saya boleh bayangkan kita sebut nombor 7 dalam ekor macam mana dalam bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris. Ha. Seven. So dia start dengan set juga. Kan? Seven. Okay. So seven. Seven. Okay. Kita pun bayangkan 7 macam terbalik sikit. Dia macam kan kita punya 7 gini kan. Ada macam terbalik sikit. Faham? Macam tu, okey? Faham? Hai, so ini adalah Nana. Nana ataupun? Nana. Ataupun kita ada Nana. Dia ada dua kan? Dia ada dua. So, satu kita ada Nana. Satu lagi kita ada? Seven. Seven. Dia ada dua bacaan. Shichi. Yes, very good. So, Nana dan juga? Shichi. Yes, ne. Hai, okey, apa lagi?
ataupun Cici. Ha, okey, yang 8 tadi baru kita masuk kepada Cici. Haji. Haji. Okey. So, 8 macam mana 8? Misal boleh share kanji nombor 8 pula. Ya, ya, salah sampai 29. Kan saya ada pergi. Nombor 8. Relak. Nombor 8 dulu, nombor 8 dulu. Cici. Rina sah. Cici Haji. Nice. Okey. So, dia macam katakan apa je? Ha, dia. Ha. Hai, katakan lah. Ha. Sikit. So, ni saya tambah sikit lagi. So, kita sebut 8 macam mana tadi? Haji. Haji. So, ingatlah katakanlah ha ni. Katakanlah ha. Haji. Yes, kan? Nah, itulah dia punya. Haji. Ha, haji. Yes. Okay. Senang ingat. Oh, senang ingat. Okay. Hai. Apa ni masa okey ke? Cirawe share. Shichi. Nana. Shichi. Nana Haji terus masuk 8-9. Okay. So, hai, okay. So, next kita pergi nombor 9. Nah, biasa nombor 9. Macam mana nombor 9? Macam mana nombor 9? Cuba share sikit. Nombor 9. Oh yes, cakap pasal kanji-kanji ni semua. Kita ada benda penting nak share. Oh, okay. Benda best nak share. Kan, sekarang kan hujung tahun, betul tak Minasa? You. Sekarang sambil-sambil Minasa share nombor 9 kan? Sambil-sambil Minasa share nombor 9. So sekarang ni hujung tahun, betul tak? Hmm. So kalau hujung tahun, biasa ada apa sih? Sensei pula. Biasa kita ada apa, Minasa? Hai, hujung tahun kita ada cuti. Cuti? Kita tak cuti, Sensei. Yang cuti budak sekolah. Yang cuti budak sekolah. Seronoknya cuti, bestnya kan? So, untuk mungkin ada yang tengah bercuti. So, untuk tu, kita ada buat apa, Sensei? Kita ada buat, kita ada buat something special, iaitu kita ada year-end sale. Yes, betul. So, apa kita buat adalah so, hari tu kan ramai sangat yang purchase dengan kita something tau. Ya. Apa? So, untuk Christmas. Oh, lah Christmas. Christmas minggu depan kan? Raya. Minggu depan kan? Yes, betul lah. Betul lah Christmas tu. Tapi, apa kita buat Minasa adalah kita nak lagi sekali share dengan Minasa adalah kanji flashcard. Ya, betul. Kanji flashcard. Mungkin saya, kali sahaja ni kata kalau birthday awak, maknanya awak boleh. Boleh lah awak nak purchase kanji flashcard. Okay, so kanji flashcard ni Minasa. Kali ni kita lama sikit. Macam hari tu kan, satu hari kan Sensei. Diorang bekerja-kerja nak purchase. So kali ni kita buat YNC sampai 31 hari bulan. Yes, sebab saya nak bantu Minasa. Sebab betul. Ramai kata yang tu dia tanya buat survey pun. Ramai yang macam pilihan hiragana ke katakanlah yang struggle. Kebanyakan semua menjawab kanji. So, menunjukkan kanji ni orang tak suka ataupun dia ada macam skeptikal je lah. Kanji ni susah ke, tak nak lah. Macam tu kan. Dia rasa macam tak best nak baca kanji. Tapi kanji tu sebenarnya mudah. Kalau Minasa tahu tips dan teknik dia, insyaAllah okey. Alright? Hai, you susah. Boleh tak cakap bahasa Jepun, please? Konnichiwa! Cakap bahasa Jepun tu. Konnichiwa, Yuzu-san. Hai, okay. Yes, kamu tak ada masyarakat. Nak cakap apa? Nak suruh kita cakap apa? Okay, so Minasa. Okay. Yang kanji tadi kan? Banyak sangat yang shock kanji. Ya, betul. Sangat-sangat best. Apa enjoy, yang best? Enjoy lah. Yes, sangat-sangat enjoy. Apa yang best kan Minasa? Kanji ni, kita bawakan apa ni? Apa? Red apa kita panggil? Red cat. Biasa kita nampak red cat ni dekat dalam padang bola, betul tak? Kan? Kita nampak red cat padang bola kan? Oh, kat merah. So, kat merah kan? So, kali ni ada juga. Tapi, cat merah ni Minasa bukan untuk untuk bagi warning. Tak. Tapi sebenarnya sangat bagus untuk kanji flashcard ni. Nampak tak? Dia membantu. Membantu. Kalau Minasa nampak dekat dalam kanji flashcard ni, dia ada bacaan maksud dia, bacaan dia, onyomi, onyomi. Lepas tu kalau kita letak kad merah ni Minasa, nampak tak? Minasa nak hafal pun boleh. Dekat belakang ni pun ada kosa kata yang Minasa boleh ingat. Kosa kata. Kita main kosa kata. Yang Minasa boleh ingat. So macam mana nak? Minasa nak dapatkan, Minasa boleh pergi dekat kita punya bio.
Okay. Yes. Okay, sebab saya betul-betul nak bantu Mina sangat. Yes. Yes. Macam mana experience saya bila, of course lah, bila kita dengar, okay, kanji 2,500, 3,000 nak kena hafal. Dia jadi macam, ui, terus give up dah. Yes. Ha, tapi kalau betul-betul Mina sangat belajar, ada tahun teknik dan tips yang kita nak belajar kanji bukan semata-mata hafalan. Betul. Kan? Dia akan jadi best. Saya tengok tadi kan, Khairul Azizan share, syok kanji. Ya, ada juga orang yang suka kanji. Ya, kita kan? Betul, sebenarnya kan senang. Dia senang nak menasang nak ingat kanji ni kalau dengan cara yang betul. Ya. Okay. Oh, cara. Okay, Ika Risang. Ika Risang boleh pergi dekat kita punya bio. Jangan tak dapat, nak bagi tahu kat sini. Pergi kat bio. Nanti boleh tengok dekat situ lah. Okay? Ya. Yeah. Okay. Alright, so nombor 9 tadi. Okay, nombor 9 tadi ramai yang share. Q. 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 Kokonoka. Okay. So, Q dia adalah yang ini. Cute ataupun cute pun ada juga. Biasa ingat cute. Ingat comel, ingat nombor 9. Cute dengan cute. And then nombor 10 paling best. Nombor 10 macam mana pula dia punya ni? Simbol tambah. Senang lah nak ingat. So je, that's it. Okay. So senang nak menasar nak ingat kan, betul tak? Okay, senang menasar nak ingat nombor 10. Ni lah 1 sampai 10. So each ni sang. Siapa yang nak minta, siapa yang minta nombor tadi kan? So inilah dia punya ni, cara nak ingat. Ni kanji dia atas, bawah ni ada punya bacaan lah. Betul. Okay. So ada Goroku, Nana, Hachi, Q ataupun Ju. That's it. Yes. Okay. Jom. Cicat. Tadi Jijah nak masuk kuis kanji kan? Siapa dah ada? Siapa nak main kuis kanji dengan Jijah hari ni? Adik ke adik kan hari ni? Hai, belanja lah api ke? Sampai kan? Belanja api yang baru sisi kita proceed dengan api. Jijah punya kuis kanji hari ni. Okay, tapi jangan risau, ni kanji-kanji level N5. Betul. Okay, kita akan, kalau Nasa ada nak request yang lebih tinggi ke boleh bagi tahu, okay? Hai, okay. Nasang, wow. Q, Ju. Nasang, Ju. Betul. So, dia panjang sikit, dia bukan Ju. Dia adalah Ju, yes. Ju. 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 Okay. Hai. So, ada yang nak main ke? Kalau tak nak main, tak apa. Kita pun dah suruh-suruh nak ambil dah. Okay. Tak nak lah, saya nak merajuk. Banyak yang Nasang, jangan tunjuk ni. Jijah dah ready lah sebenarnya beberapa kanji untuk minasan kita nak main quiz. Ya. In the scar. Siapa jawab? Ready dah siap-siap. Okay. So, kita bagi yang senang lah kot eh. Kanji flash kat Jijah dah ready siap-siap dah. Nanti quiz lah. Hai. Okay, the scar. Dah ready ke minasan? Okay, korang nak yang susah-susah. Tapi kanji N5 tau. So, minasan senang je nak ingat. Hai. Okay. Okay ke? So, tak ada tak apalah Jijah. Kita tunggu esok lah. Sampai di sini sahaja. Okay, sampai di sini sampai sahaja. Sampai di sini sahaja live kita. Yes. Biasa kalau kita cakap sampai di sini sahaja kan? Ramai yang tulis out sekarang. Dah siap ready dah tekan tu kan? Ramai yang tulis out sekarang. Okay. Tak jauh dah sekarang. Oh, okay. Oh, Reski, Zoro, konnichiwa. Hajimemashite. Bukan hajimemashita. Hajimemashite. So, that's name untuk orang yang baru first time. First jumpa. Thank you, John. Reski, Zoro. Okay lah, kita... Hai. Okay, so... Kita start lah, Reski. Nak start. Okay, Yasang. Selamat lah. Dia pergi masyo. Kan nak stop tadi lah. Kita sambung esok dia live. Okay, so... buat beberapa... Berapa kanji ni Yasang nak? 3. Kita bagi 3 lah. 3? Eh? Pasal esok kita sambung banyak. Yeah. Okay, so ikimashō. Jom. Dah ready. Apa tu? Okay. Tapi minat tak tahu Minasa nampak. Minasa, boleh nampak ke? Minasa nampak tak? Apa yang Jijah share tu? Daizu boleh sekar. Nampak tak? Ini kanji apa? Hai. Okay. Oh, watashi no namae wa Rezuki desu. Oh, Rezuki desu ka? Hai, hajime mashite, Shamira desu. Yoroshiku onegaishimasu. Nampak tak? Hai, kita dekat lagi sikit kot. Biar masuk tak? Minasa boleh nampak tak kanji apa yang Jijah share tu? Tak apa, situ kat belakang dia jugalah. Sosok dia tulis. Okay. So, apakah ia? Dia kanji tu Jijah? Macam senang je. Okay. Sebab so, ni benda yang paling senang lah Jijah pernah nampak. Paling senang eh? Senang nak ingat. Dia ada jalan cerita. Oh, dia nampak merah je dia kata. Cuba cabut sikit merah tu. Dia kalau merah nampak tu merah. Menutup sikit lah dia punya perkataan bawah tu. Okay. Kalau macam ni, Jijah tunjuk macam ni lah. Okay. Biasa nampak tak?
Hai, ini nama akak. Okay, so something ni benda yang Minasan kena tahu, kanji ni kena tahu sebab dia banyak dalam makanan. Yes. Ha, betul. Ini ke kan, hati-hati dengan kanji ni. Betul? Kalau tak tahu, makanan bahaya. Okay? Sangat bahaya, especially kalau makanan yang daripada Jepun. Ya, hati-hati. Dekat Jepun tak semua halal tau. Walaupun kadang-kadang kita rasa macam setakat roti je. Yes. Tapi bila ada kanji ni, itu bahaya. Betul. Okay? Hai. Oh. Yaya-sang, ni ke? Azri-sang, ni ke? Arik cahaya, oh, Hikari-sang, akak. Ni ke, desne? Hai. Akak ni merah. Kan? Ah, akak tu merah. Merah. Dia suruh campur tadi, kot akak tadi. Okay. Hai. Alright. So, ramai cakap ni macam ni ke? Ya, ni kulah tu. Betul. Okay. So, ini kanji daging. Daging. Meat. Meat. Betul. So, kalau Minasan beli barang macam makanan daripada Jepun kan? Hai. Tak kisahlah kita pergi masuk Famima ke, Seven ke, ataupun Dorong ke. Dekat belakang tu Minasan akan nampak ni. Ya. Especially daripada yang makanan yang berimport dari Jepun, memang ada yang inilah. Especially contoh ramen. Hai. Okay. Tu kena hati-hati juga tu. Betul. Okay. Alamak, sangkut-sangkut. Sangkut-sangkut. Hai. Okay. So itu satu benda yang Minasan kena hati-hati. Tak semua boleh makan. Nampak macam okey je. Tapi kalau terdapat kanji ni, kena hati-hati. Dari Jabut Eska, okey kanah. Okey, like kan. So memang saya hari ni dia tak pagi lah. Kita nak buat lunch je macam mana. Like lagi ke? Hai, Minasan boleh nampak sisi memang sah. Okey ke? Like ke? Boleh nampak kan? Like lagi ke? Like lah. Minasan kata like sikit. Hai, sementara Jinja tengah set up tu. Okay, Minasan boleh, kalau dah okay boleh bagi kau sensei tau. Onegaishimasu. Hai. Okay, kena. Masih lag lagi ke? Lag lagi tak Minasan? Masih lag lagi ke ataupun tak? Hai, oh lag. Lag lagi. Okay, dah jumpa deska, okay? Hai, yang baru masuk, thank you yang baru join. Minasan boleh nampak. Wah, dia tanya, kenapa dekat dalam buku dia, Miku dekat N4? Okay, hai, saya share sikit eh. Dalam level JLPT, dia tak ada pecahan. Contohnya, dia nak kata, okay, ini memang N5 punya kanji sahaja. Dia tak ada pecahan tu. So, kadang-kadang ada je yang saya kata, okay, ni kanji N3, tiba-tiba N2 masuk sikit dekat N3. Faham? Dekat buku ni kata ni entry. Tapi dekat bawah ni dia kata N2. So dia ada yang macam tak jelas lah dekat mana kanji pun tak jelas. Pengasingan dia. Okay, kanji tak jelas. Kalau kanji pun tak jelas, Minasan lagi tak jelas kan? Ya, itu Minasan kena betul-betul ingat. Betul? Dia sama juga macam grammar ke. Dia tak ada, oh ni grammar N4 lah. Kerana dia mungkin N5 punya grammar ke. Dia tak tahu campur-campur. Dia campur-campur sikit Minasan. Yes, okay. Yes, okay. Hai, ni ke? Takut buta punya ni ke? So, desne buta ni ke desne itu kena hati-hati. Itu kena hati-hati. This, so, Minasan dah bagi tips kan? Kalau makanan yang import daripada Jepun, dia ada tulis tori ni ke? Ya, tori ni ke. Apa lagi? Buta ni ke? Buta ni ke. Gyu ni ke? Gyu ni ke. Apa lagi? Apa? Zerachin ke? Yeah. Poru ke? Yeah. Sake ke? Wine ke? Mirin ke? Semua-semua tu Minasan kena check, double check. Walaupun dia ada, walaupun dia tulis ayam kat sana, kat chicken. Sana chicken. Dekat chicken kan? Ataupun tori kan? Jadi kat sana Minasan, kita tak tahu cara penyembelihan dia macam mana. Ya. So, melainkan memang kat dalam tu okey, letak chicken. Lepas tu tiba-tiba kita nampak memang ada halal apa semua kan? Kita fahamlah. So memang dia dah dapat halal punya ni. Tapi kalau tak ada, elakkan Minasan. Yes. Jangan ambil. Oh, ini chicken ni. Boleh makan ayam. Asalkan bukan buta niku. Itu kena hati-hati. Bahaya. Especially kalau you ada dekat sana. Ya. Yeah. Kadang kita macam saya ingat itu saya beli dekat kopi ni. Dia roti, dia panggil corn pizza. Corn pizza yang corn jagung pizza. Okay. Corn. Sebab jagung kan? Jagung lah. Betul tiba ada pula masuk buta niku. Dia ada hamur dalam tu. Hamur pun ada, so kena hati-hati. So dia dah masuk buat makanan dah kan? So Minasan kat Malaysia pun banyak juga barang-barang yang import. Especially
macam kita contoh macam Famima apa semua kan, itu pun kena double check. Walaupun dia kata ah ni semua lah ni kan, double check. Yes, it's okay untuk kita double check daripada kita salah, salah makan. Nanti ada dah pula saya salah makan lah, halal lah. Oh, halal lah, suka hati je dia halalkan je. Salah beli lah, makan je lah. Suka hati je dia halalkan benda tu. Okay, so ini ke? Ni adalah daging tau, hati-hati. Okay, very good. Hai, silakan Jijah. Okay, Nasan, next kanji is apa? Boleh nampak tak? Boleh nampak tak? Jijah tak letaklah kad merah tu sekali. Dia maskah? Siap-siap ke, Nasan semua power-power ni. Kanji ni mesti dah hafal. Apakah ia? Apakah ia? Saya tengok lagi sikit. Apakah ia? So ini kanji apa Mina Sang? Hey, hai. Tu dia kanji dia. Okey, siapa tahu ni kanji apa? Boleh share sikit. Okey, ni kanji ni ada jugalah. Orang kata student yang clear dengan kanji yang lebih kurang sama ada juga. Kan? So cuba try panjang pula bawah dia. Hai, okey. Ni level-level N5. Sisi dah share. Oh, hai. So ini adalah dia hati-hati sebab ada lebih kurang yang sama. Apa yang sama tu? Macam tiang je je tengok. So apa yang beza? Tiang elektrik. Tiang elektrik. Apa yang halam tu? Halam ke haram? Halam. Oh, orang cakap ushi. Oh, very good. Aisyah-san. Daniel-san. Ushi. Tsugi onegai. Tsugi onegai. Yaya-san. Ushi. Yeah, so ini kanji ushi. Ushi wa nan desu ka? Ushi apa biasa? Apakah maksud ushi? Ushi. Yes. Ushi. Gyu. Share gyu juga. Gyu. Macam tadi kita dah share gyu niku. Yeah. Gyu niku. Haseki-san, ushi. Very good. Ini desu ne. Hai, so ini adalah kanji ushi. Ataupun dia ada gyu tu dia punya onyomi lah. Betul. Tu datang dari perkataan wagyu. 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 Oh, siapa tahu wagyu? Bukan wagyu. Bukan wagyu. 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 Orang dah sebut wagyu, wagyu. Betul. Wagyu des. Wagyu. Gyu datang dari sini. Yes. Gyu. Yes. Penat-penat dia keluarkan daripada gyu kat sini. Tiba-tiba sampai kat kita wagyu. Yes. Wagyu. Hai. Ushi lembu. Yes. Subarashi. Ni lembu punya kanji tau. Lembu. Macam Jajah kata tadi kan, kalau Nasan terjumpa yang ni kan, nampak je yang ni masuk ada kanji niku tadi dekat ingredients belakang. Ya, yeah. Tak apalah. We cannot eat that. So that's that. We cannot eat that. Alright. Alright. So ini kanji lembu. Lembu. So apa kata tadi, gyu niku. Gyu niku. Apa gyu niu. Yes, susu. Susu lembu. Lembu. Kan? Lagi gyu. Wagyu. Wagyu. Wagyu tu daging lembu. Jepun. Japanese premium. Jepun punya. Daging lembu Jepun. Okay. Yes. Premium one. Jangan tengok dekat Donki semalam. The premium one. Okay, five. Oh, sedapnya. Okay. Dia punya harga. Okay. Apa lagi yang menasam? Okay. Elektrik ke Gyu Sensei? Gyu. Gyudon. Cik, tiba makanan semua ini. Gyudon. Siapa tahu Gyu juga. Niku punya kanji macam mana Sensei? Oh, Aisyah-san baru masuk ya. Sensei tulis kat sini eh. Gyu Niku. Oh. Ini dia. Hai, ni gyu. Ni. Itu yang ini adalah niku. Kat sini nampak tak? Gyu niku. Hai, okey jadilah gyu niku. Ni lembu punya daging. Macam tu. Kalau masa pun okay. Cakap niku eh. Niku. Hai, king niku. Masa. Hai, sebab kan dalam daging tu. Untuk kita guna tu. Ya, yeah, kini kot kita nak bina masa tu. Serius lah. Ni kot juga ada guna. Serius lah. Okay. Gyusha ada tak? Hai. Oh, wakarimasen. Wakarimasen. Oh, okay. Saya sandakan sabar. Orang sabar banget. Okay. Nampak? Okay, nice. Yes, nice. So, ini lembu, ini daging. So, saya ingat. Lembu, daging. Daging, so, lembu. Daging, lembu. Tapi, dia terbalik lah dalam bahasa Jepun. Dia akan letak gyu dulu, ni kot. Ya, yeah, lembu daging. Okay. Okay. Udon. So itu nasi. Don tu lah nasi sebenarnya kan. Satu letak daging. So itulah dia udon. Hai. Hai. Okay. So nak last ke sensei? Last. Last tu. Hai. So ke biasa dah okay dah. Rasa macam okay dapat something hari ni. Ke nak sambung esok. Esok nak buat macam mana eh? Sambung esok lah. Okay kan?
Hai, so minasan kena ingat dua ni walaupun macam belum belajar kanji lagi tapi nice to know benda ni adalah daging lembu. So that nanti kalau pergi jalan-jalan ke kat Jepun ke kan nak makan ke akan hati-hati. Yes, betul. Kereta lembu. Oh, kereta lembu. Apakah dia? Kan, you ni ko hikari-san. Hai, sumimasen. Okay. Hai, okay. So, ijo desu. Untuk hari ni, ada hijau nak tambah? Okay, so untuk siapa yang nak dapatkan kanji flashcard tadi, so Miasan boleh pergi kat bio kita. Kalau nak tanya berkenaan tentang kelas, Miasan boleh je pergi dekat komen bawah tu kan. Ada apa eh? Form biru. Kita panggil form biru. Miasan isi je dekat situ, boleh tanya tentang kelas. Kan cakap ke? Kalau cakap habis, mesti ramai yang cakap sekali sama Lisa. Okay, oh, Syazwan ni sah. Saya Syazwina. Syazwina. Saya tahu hiragana dan katakana. Baca je tahu, cakap tak pandai. Okay, so normal sebab kita baru nak kenal huruf, nak kenal cara nak mengeja. Betul. So bila awak dah kenal hiragana, katakana, dah boleh baca, insyaAllah boleh hafal vocab dan grammar. Next boleh pergi kepada conversation, bercakap. Yes. Okay. Hai. Awak boleh. Kita kira boleh starting dengan mendengar pun nice juga awal-awal ni. Macam kita tengok anime, drama, movie. Mendengar pun okey. Macam Sensei Shaz hari apa? Semalam hari Senin. Sensei ada cakap pasal shadowing. Yes. Kalau kita tengok anime kan, contoh dia cakap konnichiwa. So kita pun shadowing dia. Ikut balik. Konnichiwa. Konnichiwa. Janganlah ikut dia macam ohayo, yahoo. Yang tu dia casual. Yang tu terlalu casual. Ambil yang common punya. Tengoklah terlebih bangun ni ke macam mana dia sampaikan something tu. So kita ikut balik. Betul. Okay. Hai. Okay. Oh, so rosak keluar je. Kita jumpa balik esok. Jumpa esok. Pukul 1. Okay. Hai. Okay. So. お疲れ様でした、先生たち. お疲れ様でした. お疲れ様でした。また明日。 jumpa esok. Bye. お疲れ様です。 はい、また明日。 Thank you 皆さん。ありがとうございます。